بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saya saya share screen eh. Okey, ha uh, jadi kitab yang kita nak baca ni Matan Al Ajurumiyah no? uh, <coughs> kita akan baca uh, untuk basic lah, untuk basic uh, bacaan bahasa Arab kita ni. Jadi kalau tak faham boleh tanya terus ataupun boleh tanya di grup lah. Jadi hak saya share screen ni nampak kan. Jadi hak saya share screen ni yang dah terjemahan dah. Ha, uh, jadi mudah sikit lah yang ni. Ha, uh, jadi mudah sikit. Ha, uh, jadi uh, kita mengaji Nahu ni mudah cakapnya. Nahu ni kita nak cerita baris yang duduk di belakang. Ha, uh, itu dipanggil Nahu lah. Nahu ni penting lah untuk kita faham kalau bahasa mudahnya kita mengaji ni tata bahasa Arab. Grammar dia. Aa, penting untuk kita faham nahu. Kerana ia membantu kita untuk memahami kitab-kitab uh, -kitab Arab lah. Kitab-kitab Arab. Dan Al-Ajrumiyah ni salah satu daripada benda yang sangat penting lah. Aa, sangat penting. Kalau kita boleh mengapai, lagi baik lah. Bahkan kalau kita mengapai Jurumiyah ni, menyebabkan insya-Allah kita punya kepahaman nahwu kita tu lebih cepat faham. Ha, ini ini lah para ulama kalau kata Al-Ajurumiyah ni insya-Allah nahwu ni alim lah. Ha, alim insya-Allah. Walaupun kita syarah-syarah dia banyak lagi kan kita kita yang tinggi tu. Tapi al ajurumiyah ni sebagai asas. Baik. Jadi kita akan mula, saya akan baca cara ringkas dan taklah terlalu berbelit sangat. Ha, gitu. Cuma kalau tempat yang payah tu, saya akan terang lah. Baik. Jadi, saya tengok muka surat 6 lah. Kalau tuan-tuan nak tengok yang ada terjemahan, tuan-tuan boleh scroll lah yang di bawah tu. Ah, ha, yang di bawah tu, scroll tu di bawah tu. Maksud dia lebih kurang hak, dengan hak atas tu. saya akan terjemah. Maksud hak saya terjemah tu lebih kurang yang hak Melayu tu lah. Hak, hak di bawah tu. Baik. Ha, jadi, kita mulalah muka surat 6. Ha, saya share screen ni. Uh, muqaddimatun dia kata. Uh, jadi ini satu mukaddimah lah. Jadi sekarang dia mula kita al-ajrumiyah ini dengan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Ta'ala yang maha pemurah lagi maha penyayang. Jadi saya tak mahu dah lah yang bismillah tu. Kita bukannya nak bahas daripada segi tu kan. Kalau segi nahunya macam-macam lah boleh hurai tu. Bismillah tu. Macam-macam lah. Cuma itu untuk tahap yang tinggi lah. Ha, cuma kita nak mengerti yang basic dulu. Baik. Jadi, Qalal musannifu. Sekejap lagi saya akan tulis dengan dia punya ni lah. Sekejap saya tulis. Qalal musannifu rahimahullah. dia sebut. Anwa'ul kalam. Ha, ya, jadi, sekarang ni basicnya dia nak bincang. Pembahagian-pembahagian kalam. Ah ha, di sisi ulama Nahu, nak panggil kalam tu, kena mesti ada berapa komponen. Ah ha, itu maksud di sisi ulama Nahu. Ah ha, kita akan tengok lagi. Baik. Jadi, mula-mula sekali, dia kata apa? Al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wadai. Uh, dia kata. Ah ha, itu basic dia. Okey, saya akan tulis. Okey, ni saya tulis ya. Ha, jadi, sekarang dia tulis. Oh, tak lekat pun dah. Sat. Baik. Hmm. Sat lah. Dia punya ni. Oh, sat, sat, sat. Dia tak ni. Ya. Okey. Jadi dia kata al-kalamu Ha, ni saya tulis. Al-kalamu huwal lafzul murakabu. Ha, jadi sekarang ni dia nak sebut. Nak panggil kalam ini Dia mesti mula-mula sekali dia apa? Al-lafzul murakabu mufidu. Malam ni kita bahas ni saja sudah. Mufidu bil wad'i. Ah. Ha. Ha, ah ini kalau kita syarah ni dia banyak ni. Ah eh. ha, jadi dia kata bermula kalam itu, yakni bermula kalam di sisi ulama nahu. Ah. Ha. Bermula kalam yakni kalam di sisi ulama nahu. Jadi nanti kita belajar a uh, sebab apa? Ha ni tengok ni, nahu ni kita nak bincang huruf mim tu Kadang-kadang dia boleh baca kalama. Kadang-kadang dia boleh baca kalamu. Kadang-kadang dia boleh baca kalami. Ha, gitu. Kita nak bincang tu. Ha, jadi kita bukan nak bincang yang huruf kah dengan huruf lam tu. Baris kah dengan lam tu, hat tu kena mengaji ilmu lain pula. Iaitu mengaji ilmu sorah. Kita nak bincangnya bukan tentu. Kita nak bincangnya baris belakang. Al-kalamu tu. Mim tu nak baca baris dhammah kah? Nak baca baris fathah kah? nak baca baris kasrah ke? Ha, jadi kita nak bincang tu. Ha, jadi kita akan belajar nanti sampai bab dia orang panggil bab mubtada dan khabar. Bagi biasa-biasa dengar dulu. Jangan takut nahu ni jangan takut. Nahu ni sementara kita nak nak apa nak pecah dia punya pintu je. Kalau dah pecah dia punya pintu mudah dah. Ha mula-mula nak pecah dia punya pintu tu makanlah masa sikit, kena sabarlah sikit. Jangan putus asa. Setengah orang dia punya nahu dia putus asa. Jadi tak boleh teruslah. Kena sabarlah tu. Ha, jadi kita akan bincang. Al-Kalamu tu. Kalau kita dengar je nanti. Dia akan sampai bab satu bab dipanggil bab Muqtadak dan Khobar. Kalau nak mudah cakapnya. Muqtadak ni permulaan ayat. Khobar itu akhir ayat. Ha, permulaan ayat dengan akhir ayat. Jadi dalam bab Muqtadak Khobar. Muqtadak itu dia kena baca dengan Rofok. Nanti kita akan lihat. Tanda Rofok tu ada Dhammah. Ada Waw. Uh, dan sebagainya lah. Dia akan datang nantilah. Ha, jadi sini kalau kalau kita bincang nanti dia akan sebut Al-Kalamu ni kita baca dengan Dhammah. Sebab apa baca Dhammah nanti kita belajar. Ha, cuma nak sebut bagi nampak dulu. Oh kenapa baca Dhammah ada sebab baca Dhammah tu. Sebab dia jadi Muktadak ha, lagu tu. Dia jadi permulaan ayat. Jadi bila jadi permulaan ayat dia kena baca Dhammah lah. Kadang-kadang baca Dhammah. Kadang-kadang baca dengan wow dia adalah kalimah-kalimah dia nanti tu kita akan bincang. Okey, ha, jadi sekarang jangan pening-pening lagi yang tu. Cuma sekarang kita nak faham dulu kalau nak jadi kalam di sisi ulama nahu ni, dia mesti ada apa? Ha gitu. Dia mesti ada apa kalam ni? Jadi kata pengarang kita, kata Syekh Daud Son Haji ni, dia kata al kalamu bermula kalam itu, yakni kalam di sisi ulama nahu. Huwa lafzu ha ni, kalau kita mengaji al kalam tu jadi muktada, al-lafzu jadi khabar. Ha, dia punya permulaan dengan pengakhiran. Ha gitu. Huwa tu tak apalah dia punya dhamir, tak apalah tu. Jadi nak jadi kalam, dia mesti benda tu dia kena apa? Kena berlafaz. Ha gitu. Faham? Nak jadi kalam, mula-mula sekali dia kena apa? Berlafaz. Kalau benda tu dia tak berlafaz, dia tak panggil kalam. Contoh signboard. Ha, signboard tu tak berlafaz. Tapi bila kita tengok lah kita faham. Oh ini arah ke Kuala Lumpur. Ini arah ke Kuantan. Ini arah ke ke ke. Ha macam-macam. Kita faham. Adakah itu dipanggil kalam di sisi ulama' Nahu? Tak panggil kalam. Sebab apa? Sebab dia tak berlapas. Ha, dia nak panggil kalam ni dia mesti berlafaz. Berlafaz pula mesti menggunakan huruf-huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah tu kalau bahasa mudahnya huruf ejaan. Ha gitu. Kalau dia berlapas, berlapas juga tapi dia tak dia tak me, tak apa tak melengkapi di atas huruf hijaiyah tak panggil kalam juga. Kadang-kadang bunyi je suara tapi nak eja tak boleh panggil kalam tak di sisi ulama nahwu tak panggil kalam. Sebab benda tu tak boleh nak dieja. Dia nak benda yang boleh die dieja. Ha begitu. Jadi kalam di sisi ulama nahwu dia mesti berlafaz. Kalau kita kata traffic light, orang panggil kalam tak? Tak panggil kalam. Tapi kita tengok kita faham. Hijau jalan, kuning bersedia, merah berhenti. Panggil kalam tak panggil kalam? Tak panggil kalam. Sebab apa tak panggil kalam? Sebab dia tak berlafaz. Ulama Nahu dia nak benda tu berlafaz. Barulah dipanggil benda tu sebagai kalam. Ha, gitu. Ah ha, itu cara mudah-mudah. Ya. Ah ha, jadi ingat. Komponen yang pertamanya. Mestilah benda itu kena berlafaz. Ha, Okey. Jelas lah setengah ni. Ha, itu itulah fast. Kalau kita kata bunyi burung. Bunyi burung kalau boleh eja. Boleh lah dipanggil kalam. Tapi kalau bunyi tu tak boleh nak eja. Dia tak panggil kalam. Ha, sebab dia tak panggil. Dia tak belah. Tak berlafaz. Okey. Itu yang pertama. Mesti dia berlafaz. Al-kalamu. Huwal lafzu. Kalam itu ialah. Lafaz. Satu. Okey itu satu. Mudah lah tu. Yang keduanya, nak panggil kalam, kalau berlafaz saja tak jadi. Dia ada kena ada komponen yang kedua. Iaitu al-murakabu. Ha, al-murakabu. Al-murakabu ni kita terjemah ni apa dia? Satu lapah yang disusun. Ha, tu dia panggil kalam. Kalam ini iaitu satu lapah yang disusun. Ha, disusun. Maksud disusun ni macam ni. Paling kurang dia kena ada dua kalimah. Ha, barulah dia panggil kalam. Barulah dia panggil kah, kalam. Ha, dia kena ada apa? Dia kena ada dua kalimah. Ha, bila ada dua kalimah, bolehlah kita kata dia itu sebagai kalam. Ha, dia itu sebagai kalam. Baik. Sekarang saya nak cerita. Bersusun tu lagu mana? Hak kata dua kalimah tu. Haa bersusun tu lagu mana yang kata dua uh, dua kalimah. Sat, so, saya nak cari dia punya pemadam dia. Mana yang pemadam ni? Uh, tak jumpa. Tak jumpa pemadam dia. Hmm, sat so, eh? Pemadam. Awak ni bawah ni kot. Haa. Uh. Uh, ni bukan. Mana dia punya madam dia. Dah apa, bawa kita pada dalam lagi. Ah oh, ni kot. Ah uh, ni. Uh, tapi dia tak jelas. Ah uh, jadi sekarang ni, hmm, tak ada ni. Dia nak sebut ni bukan pemadam ni. Sana, tak maaf. Uh, tak apa saya padam dulu semua ni. Tak apa kita kita, kita tulis balik. Uh, jadi sekarang ni faham. Nana kalam itu al kalamu okay. huwa lafzu. Okey. Kita dah faham. Jadi komponen yang kedua, dia nak nak jadi kalam ni, dia kena apa? Dia kena ada murakkabu. Dia kena murakkabu. Ah uh, dia kena murakkabu. Ha ni. Jadi kita nak bincang hak satu ni dipanggil al-murakkabu. Apa maksud al-murakkabu? Al-Murakabu ni, benda itu dia mesti bersusun. Ha, dia mesti bersusun. Bersusun ni paling kuat dua kalimah. Contoh saya buat satu nah. Contoh aku ni. Qama. Ha, Qama lah. Zaidun. tu dia. Qama. Ha, Zaidun. Haa tu. Jadi, ha, ini dia panggil kalam lah ni. Sebab apa? Sebab dia ada dua kalimah. Dia ada dua kalimah. Haa tu telah berdirilah oleh si Zaid. Zaid itu berdiri. Ha tu. Okey, kita tengok. Kalam tadi dia kena apa? Dia kena al-kalamu, dia kena al-lafzu. Lapah. Lapah itu menempati dengan huruf hijaiyah. Ha, menempati dengan huruf hijaiyah. Jadi sekarang qaf, alif, mim, zai, ya, dal orang panggil huruf hijaiyah dah, huruf hijaiyah. Maka dia punya kalam dah, dia punya kalam. Okey. Dia panggil kalam, dia, dia, bukan dia panggil kalam. Dia panggil berlafaz tak? Berlafaz. Okey. Kalau belafas saja, tak ada murakab, tak jadi kalam lagi. Kalau contoh kita buat macam ni. Zaidun. Zaidun seorang sahaja. Haa. Zaidun seorang saja. Jadi kalau Zaidun seorang tu orang panggil kalam lagi tak? Belum. Dia kata tu belafas tu. Memang dia belafas. Tapi dia belum murakab. Ha, gitu. Dia belum murakab. Dia belum bersusun. Jadi, bila dia belum bersusun, maka dipanggil Zaidon itu, dia tak panggil kalam lah. Cuma dia panggil lapah. Tapi kalam tak. Sebab dia belum bersusun. Nak panggil kalam, dia kena ada empat komponen. Iaitu, Al-Kalamu lafzu. Dia kena lapah. Lepas tu, Murakabu. Murakab. Lepas tu, mufi Tiga. Lepas mufid apa dia? Bil wad'i empat. Dia kena ada empat tu. Ada empat tu bolehlah kita kata itu adalah kah? kalam. Kalau tak ada empat tu, dia tak main kalam. Ha, contoh macam Zaidun. Zaidun dia hanya berlapas saja. Tapi dia murokab tak? Dia tak murokab. Lepas tu pula dia mufid tak? Dia tak mufid. Lepas tu dia bil wad'i tak? Dia tak bil wad'i. Daripada empat tu, yang dia ada hanya satu komponen saja. Maka dia tak main kalam. Cuma dia panggil zaid itu lafaz sebab dia wujud huruf bunyi huruf suara ha gitu. Nampak lagi tak? Ah ha, jadi sekarang ni kita nak sebut, nak panggil kalam itu, dia kena murakkab, dia kena bersusun. Ha gitu. Macam koma zaidun, koma satu, zaidun satu. Ha tu dia panggil, oh ini dia panggil kalam ni, dia panggil lafaz mudah, murakkab mudah. Ha gitu. Tapi kalau zaidun seorang tu, dia, dia tak panggil ni sebab dia duduk seorang-seorang. Dia tak bersusun. Haa, gitu. Jelas lah. Haa, ha, so dia panggil murakab. Okey, saya tulis lagi lah. Haa, okay. Hak itu saya buat tadi, Koma ha, Zaidun. Haa, kita buat lagi. Zaidun. Haa, Zaidun. Qawimun. Zaid itu berdiri. Seorang yang berdiri. Dia panggil kalam tak? Panggil kalam. Sebab apa panggil kalam? sebab zaidon satu Qa'imun satu ha paling kurang kena ada berapa paling kurang dua kalau dapat lebih boleh tak lah. ha ikut ah eh? lebih pun tak apa tak ada masalah apa cuma paling kurang kena ada dua dua kalimah lagi misal zaidon fi dari ha kita buat basic-basic yang mudah-mudah ya. zaid itu duduk dalam rumah adari dari itu rumah Ataupun al-baiti rumah. Orang panggil kalam lah tu. Kalam. Sebab apa kalam? Zaidun satu, fi satu, dari satu. Berapa kalimah tu? Ada tiga kalimah. Dia panggil murakab tak lagu tu? Dia panggil murakab. Ah, ha, dia panggil murakab. Ha inilah kalau kita Maji tinggi sikit dipanggil murakkabun isnadiyun Dia panggil. Tak apa, hatu tak apa istilah-istilah tu tak sadok fikir lagi. Jangan dok risau, kita baca hak basic-basic dulu. Jadi malam ni kita dah boleh faham nak bagi kalam itu dia mesti berlapah. Lepas tu pula dia kena murak. Murakak. Murakak ni jangan duduk pening. Dia kena bersusun. Okey. Dua dah. Mudah lah. Ada pun nanti duduk baca. Sebab apa baca dun. Sebab apa baca ko imun mun mun tu. Hal tu akan datang kita belajar. Alamat-alamat dia. Alamat Arab. Hal tu akan datang. Saya tak mau bagi pening lagi hal tu. Okey. Habis. Okey. Sekarang. Hal dalam kitab tu kalau tuan-tuan tengok. Al kalamu huwa lafzul murakkabu. Murakkabu selesai. Sekarang kita nak cerita pula kalam itu pula dia kena apa? Al mufidu. Dia kena mufid. Mufid tu kalau nak tulis orang panggil apa? Yang memberi faedah. Kalam itu dia kena berlapah, lepas tu dia kena murakkab, lepas tu dia kena mu mufid. Memberi faedah. Kalau kalam tu tak bagi faedah Maka dia, dia Kalau kalam tu dia tak bagi faedah Dia hanya belapas Dia hanya berkat Tapi dia tak bagi faedah Tak jadi Tak jadi kalam Bagi faedah ni nampak mana? Bagi faedah ni maksudnya Orang yang dengar perkataan tu Tak tertunggu-tunggu Tak tertanya-tanya Apa nak cakap ni? Tak tertanya-tanya ha, Itu dia panggil mufi lah Macam tadilah Qoma Zaidun Zaid tu berdiri Zaidun Findari Zaid tu duduk dalam rumah Kita dengar kita faham nak benda tu Faham. Ha, itu dia panggil apa? Dia panggil kalam. Sebab kita dengar apa? Faham. Tapi kalau kita dengar benda tu, kita tak faham. Ha, dia tak panggil kalam. Contoh macam ni. Tak saya nak buat. Contoh macam ni. Hal. Hal Zaidun. Ha, tu dia. Kita buat kita buat misal bila. Hal Zaidun. Hal Zaidun. Orang panggil lapah tak? Lapah. Sebab ada huruf ijayah. Lepas tu pula dia tu kita kata panggil apa murakab tak? Murakab sebab ada dua. Tapi dia tu mufid tak? Tak mufid sebab orang tengok tak faham. Adakah Zaid, apa dia orang cakap ni? Adakah Zaid, apa dia orang cakap? Cakap lagi habis. Adakah Zaid aku tak faham. Apa dia maksud? Hang? Adakah Zaid, adakah Zaid? Ha, tak jadi tu. Walaupun kita tengok oh dia berlapas, berlapas dah, murakab, murakab dah. Tapi uh, dia tu tidak mufid. Orang panggil kalam ke hal Zaidul ni? Tak. Sebab dia hanya ada komponen yang nombor satu, komponen yang nombor dua. Komponen nombor tiga ada tak? Tak ada. Jadi ya, tak bagi kalam. Lagi. Fi. Fi. Baiti. Ha. Fi. Baiti. Ha tu. Dalam rumah. Ha tu. Kita pun dengar apa dia orang cakap ni. Dalam rumah. Aku tak faham. Aku tak kata kalau kita tanya Zaid duduk di mana. Dia pun kata dalam rumah. Ha tu tak apa. Sebab kita tanya, dia jawab, kita boleh faham. Ni tiba-tiba dia kata, dalam kedai, dalam rumah, kita pun dengar. Nanti apa yang cakap, aku tak faham lah. Di sisi ulama Nahu ni tak pergi kalam. Sebab benda tu, dia hanya lafzu, dia hanya murakab, tapi dia tidak, tidak apa? Ha, tidak mufid. orang tak faham. Jadi sisi Nahu tak mahu lagi lah. Ha, di sisi Nahu, dia tak mahu lagi. Ha, itu kaedah dia. Jelah. Ha, jelah. Ha, itu dipanggil al al mufi. Ha, itu dipanggil al mufi. Satu lagi, kita ambil satu lagi, satu lagi lah. Kita hari ni kita baca sikit dah lah ni. Tengah jam 40 minit padah lah. Baik. Faham dah sekar, sekar, sekarang, ni faham dah. Okey, satu lagi dia sebut apa? Lepas dia kata al kalamu tu ialah al murakkab, al lafzul murakkab, dia kata apa dah? Yang terakhirnya dia kata bil wadai ha bil wadai apa maksud bil wadai ha bil wadai ni ada dua tafsiran ulama di sisi ulama nahu yang pertama ulama nahu kata bil wadai ai bil arabiyah ha <laughs> bil arabiyah dengan bahasa arab bil arabiyah dengan bahasa arab yang kedua tafsiran ulama bil wadai bil qasdi nah bil qasdi jadi bil wadai sini kalau terjemah dengan bahasa Melayunya dengan hantaran kalau dalam kitab tu dia terjemah apa Teng tengok sendiri nah kalau saya mengaji dulu di pondok bil wadai dengan hantaran hantaran di situ ada dua tafsiran ulama nah ada setengah ulama nah kata nak panggil kalam hantaran di situ mesti dengan bahasa Arab saja Oh kalau kata pakai bahasa Arab ke kalam-kalam Melayu ni orang tak punya kalam isi ulama nahu. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Mandarin, bahasa apa semua tu di isi ulama nahu dia tak panggil kalam. Sebab apa dia tak panggil kalam? Sebab dia tu bukan dengan bahasa ah, Arab. Dia bukan dengan bahasa Arab. Jadi bila dia bukan dengan bahasa Arab di isi ulama nahu dia tak panggil itu ada setengah ulama Nahu dia tafsirkan bil wada'i dengan bahasa ha? Arab. Ada setengah ulama Nahu kata begitu. Ha, tapi ada pandangan kedua. Pandangan kedua kata bil wada'i itu dengan mana? Bil qasdi dengan qasad. Maksudnya nak panggil kalam dia kena lafaz murakkab, mufid, lepas tu dia kena wal wada'i. Wada'i ni maksudnya bila dia bercakap memang dia qasad nak bercakap. Nah gitu. Maksudnya kalau tengah-tengah lena, tiba-tiba bercakap tengah-tengah lena tu, tidur tu. Dia panggil kalam nak isi ulama nahu, tak panggil kalam. Sebab apa? Sebab masa tu dia tengah tidur. Ataupun tengah-tengah dia duk cakap tu dalam keadaan dia lupa. Ataupun dia dalam keadaan gila dia bercakap. Tak sedar apa yang dia cakap tu. Adakah dia panggil kalam risiko lama nahu? Tak panggil kalam Sebab apa? Sebab tak ada kosat. Ah, ha, jadi nak pakai hak mana? Kalau saya, saya prefer pakai bil kosdi lah. Sebab kalau kita pakai bil Arabiah, kalam-kalam Melayu ni ulama Nahu dia tak pakai lah. Ha, sedangkan kalam Melayu pun, percakapan Melayu pun kalau ikut ada faedah. Kan? Ha, ada huruf hijaiyah, ada murakab juga. Zaid pergi ke kedai, Zaid duduk dalam rumah. Ha, tu kan murakab tu, lebih daripada dua kali mah. Jadi kalau kita pakai kalam di situ dengan maksud uh, panggil Pak Arabiah, habislah bahasa-bahasa kita, ulama Nahu sikit habuk tak pandang kerana bagi mereka itu semua bukan kalam kerana itu bukan dengan bahasa Arab ah ha, gitu. Ah ha, jadi kita pakailah dengan tafsiran yang kedua bil wada'i dengan maksud bil qasdi dengan kosat Ah ha, dengan kosat Masa bercakap tu memang kita kosat nak bercakap sungguh. Kalau masa kita bercakap tu tak ada kosat maka hukum dia tak jadilah kalam. Ah ha, maka hukum dia tak jadilah kah? tak jadilah kalam. Ah ha, itu kaedah dia. Jadi malam ni kita boleh faham nak jadi kalam ada empat komponen lah. Ha, lafaz, merokap, mufid, birwadu'i. Kalau tak cukup benda ni, jangan dok sembang kata itu kalam. Ha. Jadi mula-mula kita kena faham. Nahu ni dia nak cerita kalam tu. Kalam tu nak nak nak, nak, nak ada grammar dia. Nak ada tata bahasa dia. Kalau macam kita kata nama khas, kata nama am, Ha, ini kata kerja. Ha ni. Ini kata sendi. Ha tu kalau bahasa kita. Ha kalau nahwu ada lah tu isim. Macam mana nak kena isim? nanti dia sebut. Isim ni nak kena dia dengan ada tanwin, dengan boleh baca bagi bawah. Ha nanti dia akan sebut nanti. Jangan risau. Kan? Ha PA, PA kata kerja. Haraf, haraf tu kata sendi. Bukan kata sendi yang orang panggil, kata hubung. Ha ke di ha, macam macam lah ke di atas lebih kurang lebih kurang macam itulah saya pun tak ingat dah bahasa Melayu ha, jadi ha, itulah nahu paling kurang tuan-tuan mengaji nahu ni tuan-tuan cubalah mengapai nahu ni insya-Allah saya jamin kalau tuan-tuan hafal nahu hafal matan jurumiyah ni insya-Allah jadi orang boleh faham nahu alim nahu insya-Allah berkat matan jurumiyah ni uh, paling kurang malam ni boleh ulang dah Al kalamu huwa lafzu murakkabu mufidu bil wad'i. Al kalamu huwa lafzu murakkabu mufidu bil wad'i. Abu ha, boleh ulang lah tu. Paling kurang dah dapat dah dia punya ha, dia punya tu. Ha, nanti dia akan sambung al kalamu huwa al lafzu murakkabu mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatu. Nanti dia akan sebut bahagian-bahagian kalam ni ada tiga. ismun wa fi'lun wa harfun. Ha yang tu kita kena bincang. Satu ha, tu. Panjang lah tu. Ha, isim nak kena dia macam mana apa takrif isim isim ni kalau boleh kata kata nama pa kata kerja Haraf ha, nanti disebutlah macam ala fi bi <coughs> min an ha jadi benda tu ada dalam al-Quran ada dalam al-Quran jadi bila kita mengaji nahwu ni kita belajar juga macam mana bahasa al-Quran nahwu ni dia tak sama macam kita belajar <coughs> bahasa Arab komunikasi bahasa Arab komunikasi kita belajar untuk bercakap bahasa Arab. Hak tu pun bagus. Kan? Hak tu pun kemahiran. Hak tu tu kita dah berkawan, berkawan dengan orang Arab, selalu berkawan InsyaAllah kita boleh baca, kita boleh baca, kita boleh ni nahu tabu' mat bepi lah. Hak tu komunikasi yang orang ha, yang tu lain. Hak kita nak baca ni nahu ni kita nak baca supaya kita boleh menyelami bahasa al-Quran ataupun kita boleh menyelami Kitab-kitab Arab yang banyak-banyak tu. Takkan tak teringkuk macam kitab-kitab Arab. Banyak ilmu. Banyak dalam kitab-kitab Arab. Dan sebagainya. Jadi bila ada Nahu tu. Bantu kita. Kita yang tak ada baris pun. Kita boleh bah baca. Walaupun tak ada baris. Kan. Cuma. Dia makan masalah sikit. Lagu tu. Kalau orang cepat. Cepat lah. Kalau lambat. Lambat sikit. Target kita. Boleh. Paling kurang jurumnya ni. Kita mengaji. Pelan-pelan. Bagi habis. Dan mudah-mudahan ada keberkatannya. Ha, jadi cukup juga sekadar tu. Malam ni kita ringkas lagi. Ha, minggu depan insyaAllah saya tak, tak pula tarikh bila. Tapi insyaAllah lah saya akan cari waktu-waktu yang cuti lah. Ha, waktu cuti. Ha, kita sambung. Wa aqsamuhu salah ismun wa fi'lun wa harfu. Rakaman insyaAllah saya buat dalam YouTube tu. Saya upload dalam grup lah. Okey kalau ada soalan boleh tanya di situ lah. Ha, ataupun ha, WhatsApp lah. InsyaAllah. Wallah subhanahu wa ta'ala. Alam.